Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Apa khabar murid-murid? Hari ini kita akan mempelajari Bahasa Melayu Tahun 2 Sekolah Rendah Buku Aktiviti Jilid 2. Perhatian, untuk makluman semua, penerangan pengolahan video ini adalah sebahagian daripada bimbingan sebagai panduan kepada murid-murid. Cadangan dan jawapan yang diberikan adalah bagi bimbingan sahaja. Sebarang jawapan lain yang bersesuaian akan diterima dalam penyemakan buku kelak. Sekian, terima kasih. Hello guys, thank you for dropping by my YouTube channel. Don't forget to click like, drop comment, share and subscribe. To get more new video updates notification, please click the bell. See you again.